Okey, hari ini kita nak buat petai jeruk. Mula-mula rebus petai dahulu hingga mendidih. Kemudian asingkan isi daripada kulit. Okey, kita nak guna isi saja. Kulit kita tak guna. Okey, buat sampai habis. Ni panas-panas lagi. Okey, sekarang kita nak buat air bancuhan garam. Okey, air masak 1 cawan, garam dalam 2/3 sudu. Okey, kacau hingga larut. Kemudian masukkan petai ke dalam balang. Okey, last sekali, tuang air bancuhan garam ke dalam petai. Pastikan petai itu tenggelam. Okey, dah siap. Petai ini boleh simpan kat luar selama 2 hari. Kemudian lepas tu korang simpan dalam peti sejuk pun boleh.